Songara Panuchem. Sungdi Apsan dan Bolam Gre. Di nangang ni amana samina sampura nang Taiwan di pemandi di baza. Di mana kuasirang kuasini greng rang sadeka. Sadeka tu sina manjenga. Aro mukron basam sa sakasi ciba andalin kenga. Kan samsan ke bakul mate boden kan maan masi je sokan de ko oe ham oe sekarang bos ngora panen sing singa boldam gri boldam gri te ke mane sara mate ke sing sing cancer singa wo cancer sani ke mutna samnari ba oni mun sande wo saga pa khoder bana manja ha gari gana manja ing jok mu oni mun sab lo oni mun sa cancer sani ke mun samni re ba ro nga thangba ya khatrang chainga wo khatrang na ba samar samde namgen Ira ben ketang na to ketang sana manja mo. Supply supply na mo ba. Oke oke. Moy ham tela. Sekarang bos ngora panen sim? Tadeng blok ni. Tadeng blok ni. Jadi mana ni cara mereka sih? Tak dimu. Eh abu. Aru bisu sok sok lagi cara. Ya yang tak lupa katanya. Ya sih. Mana kereta mu sih? Ngora panen sim? Sini yang napsan sih sanjang pada ni. Blok deh jiksa kowe. Sari ya babu jaa chona onin dagaro gya jaa samsa gonggya gata kimna sari ni gode jaa rang sajo gode bia nige gonggya gata kcho gode jaa rang sajo gode rame ina manjaro dhe ba iya hana onin besan awe ngara panin sim sanjang para sanjang para sanjang para ante kimna ni sara merike sing ani sari Jen jen gemukkan jasuk ku jasiu nak rung rung arunya ketuk ringlang arunya pakurirang yang tak kepalang digi tak kepal yang gemuk jen gemuk tak keluna lagi mana ramai nama ja arunya ja agungya samsa. Nak berong sih. Sungguh apa nih sih? Seldubi. Sel? Seldubi. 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 Aku semalam bangun sama saudara. Dari mana nak share mereka sih? Ang ni saat ini ke toko ya ke toko baraka. Ini saat naba bang Yamza ke toko nong hari tomaro. Arus serang ba kecaka, kuis serang ba kecaka sa ya bi kemakan. Konten tu hari tomaro. Pasak pasak sih dah serpun ba keterkan si tak cekak. Ada rasa ni kini malam tua. Oi ham, apa kisah malas kat dalam kita? Mas ada kan ni? Nak ni semua orang macam mana? Ini semua apa sih kan dia? Ini mana angin yang ni jaga sani yang ni lah. Angin jaga ya kangkari samsa ya. Jaga makan ramai nama dia beli dia ni. Kau kau pun nak ni ya? Cuma dia ada jarak kisahnya. Bagaimana? Mungkin an manja namun saat ke ada ramai nama manja ke aku rupa ya beli beli orang awal. Nak kerja macam mana? Wah. Sungguh apa nih cuma? Sungguh am jangan ni kita nono ada jadi selalu kena biaran tak boleh cuba ya nak orang tu ni tu emang cuba ya. Ni kita nak kita cakap dengan orang biar tidak tidak kita nak kerapang ya ro. Emang Nah, dekat mana cak matengo, nono ada cak orang ukir sukang jaru, dia nono samang dekat tengah ya. Apa yang buat cak? Apa yang dia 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 omong bah, nama dia nama jaru, yang waktu dia nama yang jaru untuk cik kita ya. Nama yang kang kerang mangrak cak. Kang kerang apa mangrak cak? Tema cakar cakar orang ramai. Cakar orang bah, tak ada saja mana kita kaya ro, okay? Kita orang bah semua. Itu kanggo mangrak cak ro, aru. Tahu tak ke bas pun dia mukul nak pun, tapi kan dia ni ada biar ada jadi salak ke? Oh ya? Mana? Kamu ada panen sih? Ah, sini sungguh minggu fara, ni ke mung CEO batagari, arabes karos district di sam mungkinaya, ni ke mana? Awni pak pas sayanga, ni ke mana? Jasa samsa ramai nafta manja, arab ni ke mana? Penrang rang batar dili sama, ni ke mana? Pini kisku ba uyani rang ba kumihas katanga kanaya, ni kemang semua baju kita semua ba antang ni nama kita kanaya, arun ni kemana apa ikana ko raki kepa ba ya jok nama tungja, ni kemang antang tuan jok suli tungaya, adi subuh orang tu masih jah, adi ya kusana adi. Songara panen sih? Bidang gini.
Tega mana? Yang sadi ya pas pada ok gerak sok jam cak napa manja aru okut mai pai mulu ong tarak tu mang ijing jangi cak teka aru tu di tau sunuk rak kain yo a oku rong tungan ya kana aru mai ba kiki pari ong yok nya kana aru ya penang ba nai mung tu kak ketuka sekrumuk maka aru mukonang rumutunga subuh abar mutanamu Makron ada sama saja. Makron di saja nak kupa. Di endang bar muta. Makron saja yang dia. Oh ayam. Nang ni semua orang panen sih macam tu? Ibu guru. Tapi mana nang ni cara mereka sih? Angin sahade halal es tonga. Halal es tonga. Oh eh, ni kubis ku nak makan, ku dengan kacang. Mana? Jadi nak soksa. Tuk rang soksa, katong rang soksa, aru maiba pen gua berdua. Tadi hari kapan hari ini sih? Macam? Sekarang pas sompo akan bukan? Nang ini semua repanin sih? Tadi dua pukri. Tadi kemana nang ini sekarang mereka sih? Nang tuk tak lama ni kuat katong sekeh tak lagi mung. Ada kuat kuat ya pen rang nawan. Sampai Jadi mana nang ni Sarah mereka sih? Sarah, gari, accident, emang, dah de, angin main berpera, meter mana emang, macam dah bebek kon, jadak gemuk kangan, hendak kita kena macam, hendak sama ramai emang alam dah dah hendak kena, nam sang lah ramad jana, nang ciko, main berang awak sahperang orang kini ni, nang orang ribai ni macam. Hari atensi nama? Oh. Oh ayam? Ya jak kerang ia nak hendak kemat jawa. Jakrang. Eh jak jak ia ia cipak mandang kemat jai cipak mandang. Jakko itu nama macam? Manja. Jakko. Manja. Kau kita rakyat orang ni. Jakrang ko ia no bandar ke kainga, ia no bandar kainga, aru ia no kainga, aru ia getok ko ba ino bandar ke, ia ia bandar ke buka, nak ke buka. Teh hari ni mu. Semua apa nih cim? Ada si screen ni. Si screen ni. Bagaimana ni cara mereka sih? Angade ang ang hantu orang ni macam mana sariba? Tengen. Sari mana? Sari mereka kalau susah kata susah ke sana. Mereka kalau susah kata kata susah kena bersih. Bagaimana segala biade? Aro jarang ba, jarang semut barang ba, sang jangan. Aro ni ke kopkan dulu. Untuk makan kita lip lip ke sana. Di mana? Unagri. Unagri itu dongsa. Unagri dongsa. Oh. Siapa orang panen cum? Songdit Siskri. Siskri. Oh. Di mana? Di sana mereka sih. Adi ya. Dongsa cunbat tinggal. Di mana cunbat? Ia nunian. Ia ia orang mana sal. Mereka suk suk seperti saduk tinggal. Di mana unagri dongsa? Di mana? Bisep bisep di jah orang pas jah sekurang pas saduk biar pas aku pas aku pergi. Ya ni asalnya nongnya kau naro ya dia. Si pakan tinggi tapi sah tegak ya. Jauh mana jauh apa? Oh, nanti gunanat tuamu. Oh, oh ham? Oh, oh ini. Nang ni semua rapanan cum? Mantap falnya. Mantap falnya. Bagaimana ni cara mereka? Ini sahdi ya katong jungle shopi sah tegak ni mungkin jungle malam kau makan tak kapan nam cipcengan ya bersih tok anjung kengah ha. Yang kau thali manja tau kembali kuja cipur anjung kau thali manja. Nah, ya sih. Jadi ni muka kangkar juga. Jaluk sisa-sisa tak kita gula. Dengan muka cokrang badria. Dengan muka cokrang badria. Rupa dia jat cemet gaya. Kami ada yang cel rangun dengan green rangun. Dengan ini green rang nadi waktu tak kita dongkla. Saat dek tengah na. Kat dong sini salon na. Tak kelapa sah kau deh. Dan siapa pak bunga jam jok kau deh. Pak bunga jam jok kau deh. Kuci ku maksulang aja macam sakit jok deh tak kau. Macam. Semua orang panen sih, mandapan.
Mantap pal. Tega mana sahara mereka sih? Sah sah sahinga sah jari sah pani cakta taka. Aku jah sih bima tu. Mereka juga juga tak kita kami. Macam. Betul macam betul. Cuma dalam cuma tiga baju nak kau. Unak lagi. Tapi kini ya sah kau kini ya sah pati ni tak ada serata kau. Ramar yo. Tunggu narama. Oh ya mu? Song arah panen sih macam. Mantap pal ni. Mantap pal ni. Dekat mana nak ni sahara mereka sayangnya? Nah, sahde, dia no pahari rakinya, pak, dia mau atau bak nak tapi hari bang, mencukup sih itu orang yang jahat itu orang jok, tuh ya, mencukup sih itu orang yang tidak kau bernama, dia tidak lo, dia ni nak bayi, dia bukan orang yang kita tu, tuh ya, mencukup sih itu orang yang tak mencukup sih mencukup tu ya. Orang pahara kah? Am pahara tu, pahara kan? Minyak oksigen itu aja. Yang aku lakukan ni juga dah lama. Kunci tapi sih. Oh ayam. Besan? Oh ya, yang aku pahit tapi ni aku tak cek tu aja. Kunci sudah tak cuma. Ini sudah lima cincir. Oh ayam? Oh ya, ini khusus kerana tu namanya kerana sini aja jauh jauh tu skinnya tu orang. Neng sini sih jauh tu skinnya. Oh jauh tu aja. Wah, hamut sih. Wah, wah. Nsung orang panen sih? Mandak fal. Mandak fal. Dekat mana sahara mereka sih? Ah, dekat kari sah dekatnya. Aduh, cah, ya cah sah dekatnya. Ya, kari sah dekat cah bunga batang pucuk. Cah bunga batang pucuk sih. Cham lau ba nam jane panen. Ya, anbang aja. Nsung orang panen sih? Mandak fal. Mandak fal. Dekat mana sahara mereka sih? Tepuk kering sah dekatnya. Ya, sah dekat apa bahasa kau dia sekolah bahasa dekat apa bahasa kau dia pak. Sampai nampak sekitar rumah sekolah ini, nasun pun nampak sokong telah sekitar. Bahasa kau pada sekitar kau melayu, bahasa kau pada sekitar ruia. Ini men, yang ini kemasan apa sih? Oh, hem. Teh, akan apa nak isu mara pan? Tanang kri, tateng ni. Tanang kri, tateng ni. Bagaimana nak ni? Sarah? Nang ni bisa saya. Oh, nak ni bisa saya? Ini pini Sarah mereka saya. Zak samsa, zak samsa, zak sesuatu halena ram. Mungkin dia ada matris apa tu mah? Matris apa tu mah? Oh ya. Cepat. Bagaimana? Ini nak kredit dong, tu tunggu. Oh nak kredit tunggu. Oh ya. Mai sama. Sekarang apa nak ni semua apa ni cum? Danang kre. Danang kre. Bagaimana nak ni cara mereka saya? Kangkari saya ni, mereka jalan curug tak tunggu, jalan doci kulainya, jalan samganin. Ya san, temanak sumpah stroke orang hari ini kan? Datang malis sampok katin. Kang pernah ni semua orang sih? Wah ni sumpah dek gila nak pakarin. Bagaimana ni cara mereka sih? Jaga jag semutnya, aru mereka mana beli lagi mana ramai itu jaga kami. Wasan ni sahaja. Wasan? Jaga jag beli wasan. Acu nang ni semua orang panen macam? Tambo bima. Bagaimana nang ni cara mereka sayangnya? Nang ni cara pelis. Pelis. Samsa jangan samsa le. Pakai mas samsa le. Bagaimana? Dim tanah kiri. Bagaimana? Muka apa? Ini apa? Cakar apa? Cakar le. Cakar cak. Ini ni mana jawab ni? Tengah saja. Dekarin juga nak karin sih kamu, orang Malaysia orang Pakatan ni pun ni, mai kamu? Apa nak ni semua orang panen siang ni? Tak boleh mak. Nanti kemana nak ni cara mereka? Allah cara dah sekolah leh nama nak cak, cak mai bapa kangkai di bawah leh nama nak cak tak kau kemana? Ada ni naik barang. Wasan. Jadi cara cuma pelajar sekolah pun boleh main apa? Ni nan mana yang cak pakai tak lewat cuci nama cak. Oh ayam? Oh ayam hangat. Song orang panen cum? Tarik ni? Tarik ni. Tarik. Bagaimana? Angara ya, ya ni gang sih mungkin tak kena tak karo oktu, kena palwa, tuwe pintu, wala tak semayaro. Kena tusia makrak pau deh, penang muka kata tutulah kata takka. Kena yara, ha tengka mayaro ya, patut maya sampani. Kemu, lu ramah orang tisak, tak, tak, tak. Mereka, lu ni, tak, tak, tak. Tisak, tu ni, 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 tu ni
temna daude alum leina mani de chau jajak chhamta nga brawa nga temme cha arang jriya ro am jajak te inde ke mena som mares kai ni ne am am una kre tanta na hoye cha ja chak kumkan chhamta ya cha kumkan ya chak khunin ja jriya harong kre chara ina mangi ja ya ya de bet cha ya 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 chinare am chen in ja cha sto ko ma chi sto ko ma ro oi ha mo kang panang ni songra panin sin am jongani ko am jongani dege ma sara ma dege sing sara ya ang ni mani sa ta suku jak suku rang re na man gijer ke chimte sainga ro re na man ja bensi ki tham rang ing ya ta itu ekdom bhari uthi ba nang re itu bi te thumna re jatna am ja ro jrim ma ro ek ke bre uthi ba nang re itu bhari ase ena kre ni am itu jo itu bi ba nang re ma ta ja arang